رحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللَّهُمَّ جَعَلَّ مِنَ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَةً رَبِّ يَسِرْ وَلَا تُعَسِرْ رَبِّ تَمِّنْ بِخَيْرٍ أَمَّا بَعْدًا Muslimin, Muslimat, hadirin, hadiran, indirahmati Allah, Alhamdulillah Yang pertamanya kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada malam ini kita sama-sama dapat meneruskan pengajian kita di dalam kitab hadis qudsi alhamdulillah para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah dengan limpahan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala masih lagi Allah memberikan kesempatan ruang untuk kita sama-sama dapat menghirup udara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Masih lagi kita dapat meneruskan kehidupan kita di atas muka bumi Allah ini. Sementara peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, maka barilah. Saya menyeru kepada diri saya dan tuan-tuan, marilah kita sama-sama membuat persiapan bekalan untuk kita bertemu dengan kematian persiapkan bekalan kita untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala bekalan untuk kita bertemu dengan hari akhirat sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita ya ayyuhallazina amanu taqullaha waltanzur nafsumma qaddamat lighad wahai orang yang beriman kepada Allah hendaklah kamu melihat akan diri kamu Apakah persiapan yang kamu lakukan untuk esoknya? Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita supaya kita bersiap sedia dengan persiapan kita untuk akhirat kita. Persiapan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dan persiapan itu bekalan itu adalah amalan kebaikan amal ibadah yang kita lakukan ketika mana kita masih lagi hidup di atas muka bumi Allah dan apabila kita meninggal dunia maka setelah daripada itu tidak ada lagi peluang dan ruang untuk kita nak melakukan amal ibadah tetapi Allah memberikan peluang kepada kita ketika mana kita hidup. Ketika masih lagi kita hidup, maka inilah peluang dan ruang untuk kita memperbanyakkan amal ibadah kita sebagai bekalan untuk kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nanti. Mudah-mudahan dengan kita duduk di dalam majlis ilmu seumpama ini Inilah juga sebagai bekalan kita yang kita nak bawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah, kita akan menyambung hadis kudusi yang seterusnya. Hadis kudusi ini yang mana daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Hadis kudusi ini Allah Subhanahu wa taala berfirman قال الله تعالى في حديث قدسي هذا دين ارتضيته لنفسي ولن يصلحه إلا السخاء وحسن الخلق فأكرموه بهما ما صحبتموه الله سبحانه وتعالى بفرمان دي حديث قدسي Ini adalah agama yang telah aku redha untuk diri kamu sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman Ini adalah agama yang telah aku redhai untuk diriku sendiri. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam hadis qudsi ini Allah redha kepada agama yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk disebarkan. Dan agama yang Allah Subhanahu wa taala redha, yang Allah Subhanahu wa taala maksudkan itu adalah al-Islam. Agama Islam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim Inna dina inda Allahil Islam Sesungguhnya agama di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Yang Allah muliakan Yang Allah subhanahu wa ta'ala terima adalah Al-Islam Adalah agama Islam Selain daripada agama Islam Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan terima Selain daripada agama Islam, agama itu Allah Subhanahu wa taala tolak. Yang Allah Subhanahu wa taala redha, yang Allah Subhanahu wa taala terima hanyalah agama yang namanya al-Islam, agama Islam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam hadis kursi ini, ini adalah agama yang telah aku redhai untuk diriku sendiri. Agama yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah agama Islam. Dan di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala ada menyebutkan kepada kita wa yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbal min. Sesiapa yang memilih selain daripada agama Islam untuk dijadikan cara hidupnya untuk dia beragama selain yuqbala min maka tidak akan diterima ya sama ada dia gunakan agama itu untuk agamanya ataupun cara hidupnya maka agama selain daripada agama Islam akan tertolak ya kita guna agama selain daripada agama Islam sebagai cara kita bersosial Sebagai cara kita berhibur Ataupun sebagai cara untuk kita bermuamalah Ataupun cara untuk kita berhubung Semua agak apa yang kita lakukan Menggunakan selain daripada agama Islam Maka ianya pasti akan tertolak Ya, kerana Allah Subhanahu Wa Taala hanya menerima Islam dan kalau kita nak berhibur mengikut cara Islam kalau kita nak bermuamalah maka ikut cara Islam agama Islam kalau kita nak apa melaksanakan memajukan ekonomi maka mengikut kepada cara Islam agama Islam kerana agama Islam itu adalah agama yang syumul agama yang disebut sebagai kafatan agama yang sempurna Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada kita apabila kamu nak mengambil Islam maka ambillah secara keseluruhan ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmi kafatan wahai orang-orang yang beriman masuklah kamu ke dalam agama Islam secara keseluruhannya Bukan hanya kita ambil sedikit sahaja. Kita rasa ianya tak sesuai dengan kita, maka kita tolak. Kita ambil mengikut kepada agama yang lain, maka ini adalah perkara yang batin. Yang Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan terima. Baik. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Maka apa yang Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam hadis kudusi ini agama yang Allah Subhanahu wa taala redha itu adalah agama Islam. Ya. Baik. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walayuslihahu illa as-sakha wa husnul khuluq. Ya. Dan tidak dapat dijalankan kecuali mereka yang pemurah dan berakhlak yang baik. Ya. Apa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak sampaikan kepada kita tuan-tuan? Ya. Kriteria bagi mereka yang beramal dengan agama Islam ataupun bagi mereka yang menjadikan agama Islam itu sebagai din cara hidup mereka. Mesti ada dua kriteria yang akan disebutkan. Yang pertamanya tuan-tuan di -tuan, dirahmati Allah sekalian, apabila kita mengaku kita sebagai seorang muslim yang beriman kepada Allah, yang menganut agama Islam sebagai seorang muslim, maka hendaklah kita menjadi seorang yang apa dia? as sakha Pemurah. Ya. Sifat pemurah inilah yang ada di dalam agama Islam. Sifat pemurah inilah yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai agama yang syumul, sebagai agama yang terbaik, agama yang paling tinggi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alayh. Islam adalah agama yang paling tinggi wala yu'la alaih tidak ada agama yang boleh menandingi ketinggian Islam. Nak ceritanya tuan-tuan di -tuan, dirahmati Allah sekalian, agama Islam itu adalah agama yang sempurna. Agama yang dilihat ada keindahan, kecantikan. Kerana agama Islam itu mengatasi daripada agama-agama yang lain. Ya, mereka sebab itu kalau mengambil selain daripada agama Islam maka hidupnya tidak akan bahagia. Mereka yang mengambil selain daripada agama Islam maka boleh kita lihat bagaimana kehidupan mereka tidak sama seperti mana mereka yang beramal dengan agama Islam, mereka yang menganut agama Islam. Agama Islam ia merupakan agama yang Allah Subhanahu wa taala bawa ya yang Allah Subhanahu wa taala berikan syariat itu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian maka di antara kriteria orang yang mengambil agama Islam sebagai cara hidupnya maka mestilah dia ini di antaranya memiliki sifat pemurah. Ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri adalah orang yang paling pemurah. Ya, sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nak memperkenalkan syariat itu kepada manusia maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri akan menunjukkan ya kepada manusia ya baginda nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri akan mencontohkan dirinya kepada manusia apabila manusia melihat kepada diri baginda nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri maka manusia akan melihat inilah keindahan syariat yang dibawa oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam inilah agama yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keindahan pada agama itu kecantikan pada agama itu di antaranya adalah sifat pemurah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita sebut sifat pemurah ini ianya sudah lengkap pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada orang yang boleh menandingi pemurahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana baginda dikenali sebagai seorang yang paling pemurah. Ya, satu ketika tuan-tuan di Allah sekalian. Baginda nak cerita yang mana ia adalah seorang yang pemurah. Ketika mana dihadiahkan baju yang mahal kepada Nabi SAW. Ya? Baginda dia tidak boleh menerima zakat. Tetapi dia boleh menerima hadiah. Ya? Maka diberikan hadiah baju yang baru baju yang mahal kepada Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. baginda menerima sekiranya kalau diberikan baju yang mahal. Tetapi untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membelinya untuk dimilikinya maka tidak ada. Kerana baginda adalah seorang yang sangat zuhud tuan-tuan. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dalam keadaan yang sederhana. Tetapi apabila diberikan baju yang mahal kepada Baginda, Baginda memakainya. Lalu ada seorang sahabat ini meminta baju itu diberikan kepadanya. Ketika mana Baginda pada ketika itu sedang memberikan... ...tausiah kepada para sahabat. Maka datang sahabat ini terus berjumpa dengan Baginda... ...meminta pakaian yang Baginda memakai. Lalu Nabi SAW masuk ke dalam kamarnya menanggalkan baju itu lalu diberikan kepada para sahabat lihat bagaimana pemurahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan hadiah itu baru sahaja diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi disebabkan sifat pemurah baginda baginda terus memberikan kepada sahabat ini apabila dia meminta Ya, subhanallah tuan-tuan di -tuan, dirahmati Allah sekalian, inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu disebutkan di dalam riwayat sesiapa yang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak akan meninggalkan baginda dengan tangan yang kosong. Dia tidak meninggalkan baginda melainkan dia akan dapat apa yang dia hajati. Ini dia tuan-tuan di dirahmati Allah sekalian. Banyak ataupun sedikit dia pasti akan mendapatkan daripada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana pemurahnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, maka sifat yang pertama ini, sifat pemurah ini perlu ada kepada jiwa ataupun diri orang mukmin. Ya, apabila diminta maka berikanlah. Ya, apabila diminta bantuan pertolongan daripada kita sedangkan kita berkemampuan untuk menolongnya, untuk memberinya, maka berikanlah. Ya, jangan kita kedekut untuk nak memberikan sumbangan ataupun kita nak infakkan harta kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita rasa kedekut untuk nak masukkan duit kita ke dalam tabung-tabung masjid jadilah kita sebagai seorang yang pemurah ya mudah untuk memberikan apa yang dimiliki oleh diri kita kalau kita lihat tuan-tuan di dirahmati Allah sekalian Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita apa saja yang kita miliki ianya adalah merupakan pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala Allah pinjamkan sementara sahaja ya kalau kita rasa kedekut kita rasa tak nak melakukan infak ataupun tak nak keluarkan duit kita untuk kita berikan sedekah, maka kita kena ingat semula tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Semuanya itu adalah merupakan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah hanya berikan pinjaman sahaja kepada kita. Dan Allah subhanahu wa ta'ala boleh ambil bila-bila masa tuan-tuan maka jadilah kita sebagai seorang yang pemurah. Ya, lebih-lebih lagi untuk kita berikan tujuan untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pada hari ini yang mana sekarang ya penduduk Palestin ya diuji dengan ujian yang sangat berat. Ya, mereka diserang ada di kalangan ahli keluarga mereka terbunuh ya kanak-kanak wanita orang tua dibunuh ya, oleh zionis laknatullah alai ya mereka menyerang negara palestin ya dan lebih dahsyatnya mereka sendiri membom hospital itu sendiri ramai di kalangan umat Islam di palestin terbunuh maka apa yang boleh kita lakukan tuan-tuan di dirahmati Allah sekalian kita tidak boleh untuk pergi ke sana untuk kita ya, berjihad kerana ulil amri tidak menyuruh kepada kita untuk keluar berjihad tetapi kita boleh berjihad dengan harta kita tuan-tuan kita boleh berikan harta kita untuk kita salurkan kepada penduduk Palestin untuk bekalan makanan mereka ataupun pakaian mereka tempat tinggal mereka maka ini yang perlu kita lakukan jihad kita untuk Palestin ya jangan kita menjadi kedekut apabila diminta untuk memberikan sumbangan kepada penduduk Palestin maka kita rasa berat untuk nak menghulurkan bantuan pertolongan kepada mereka sedangkan pelengkap agama Islam itu Kriteria untuk kita bergelar sebagai seorang muslim iaitu dengan kita menjadi seorang yang pemurah tentuan di rahmati Allah sekalian. Maka kita boleh tanya diri kita. Ya, kita sebagai seorang muslim, kita sebagai seorang mukmin, adakah kita memiliki sifat pemurah tentuan? Ya, kerana agama Islam itu mengajarkan kepada kita untuk menjadi seorang yang pemurah. Ya tidak hanya kita mengaku kita sebagai seorang muslim tetapi hakikatnya ianya berlawanan kriteria-kriteria yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Baik, itu yang pertama. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian yang disebut dengan as-sakha iaitu pemurah. Yang kedua, tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis qudsi ini wa husnul khuluq. Wa husnul khuluq apa dia tuan-tuan di rahmati Allah sekalian berakhlak dengan akhlak yang baik. Ya. Untuk kita menjadi seorang muslim, seorang mukmin yaitu mestilah kita memiliki akhlak yang baik tuan-tuan. Ya, akhlak yang baik ini ianya adalah cerminan untuk diri kita. Ya, orang boleh lihat tuan-tuan di rahmati Allah sekalian bagaimana diri kita. Maka melihat kepada akhlak kita. Kalau akhlak kita buruk, maka itulah gambaran diri kita. Bahkan ianya itulah gambaran bagi agama yang dia anuti. Ya, maka apabila orang melihat buruknya akhlak kita, maka tamparan itu ialah orang akan mengatakan inikah agama Islam sedangkan agama Islam itu adalah agama yang indah agama yang baik tetapi apabila seseorang itu memiliki akhlak yang buruk maka tamparan pada agama itu mereka menganggap eh, agama Islam adalah agama yang tidak baik apatah lagi tuan-tuan dirahmati Allah sekalian yang dilihat itu adalah adalah orang non muslim itu sendiri melihat bagaimana akhlak seorang muslim seorang mukmin yang berakhlak dengan akhlak yang buruk sedangkan agama mengajar untuk memiliki akhlak yang baik maka Allah Subhanahu wa taala menyebut wa husnul khuluq memiliki akhlak yang baik sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada kita Innama bui'tu li utammima makarimal akhlaq. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di atas dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Allah utuskan baginda di tengah masyarakat Mekah pada ketika itu rosak akhlaknya diibaratkan seperti mana mereka yang tidak ada bertamadun ya mereka membunuh anak kecil mereka mereka tidak ada sifat kasih sayang sesama mereka mereka berbunuhan mereka ya berperang mereka menindas kaum wanita ini yang berlaku di dalam masyarakat Mekah pada ketika itu Maka datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di tengah masyarakat yang sedang rosak akhlaknya, maka Nabi berjaya mengubah akhlak yang tidak baik kepada akhlak yang baik. Berjaya merubah akhlak yang buruk itu menjadi manusia yang bertamadun, tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Dengan begitu cepat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya mendidik penduduk Makkah. Akhirnya tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, ya, umat Islam berkasih sayang sesama mereka. Mereka mengangkat martabat wanita. Mereka menyayangi kanak-kanak kecil, orang-orang tua. Inilah kejayaan yang telah dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada penduduk Makkah pada ketika itu. Maka akhlak ialah merupakan cerminan bagi seseorang diri manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala ketika mana menyatakan berkaitan tentang akhlak ini Allah memberikan pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana tidak ada manusia yang paling sempurna akhlaknya melainkan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah menyatakan wa innaka laala khuluqin azim sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Subhanallah tuan-tuan. Ya, kalaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri menyuruh kepada kita untuk menjadi manusia yang berakhlak, kenapa tidak untuk kita menyahut apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam serukan kepada kita? Ya. Tidak ruginya untuk kita memiliki akhlak yang baik kerana orang yang memiliki akhlak yang baik ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan akmalul mukminin imanan ahsanuhum khuluqa orang mukmin yang sempurna ialah mereka yang memiliki akhlak yang baik ya kita nak menjadi orang mukmin yang sempurna perlu ada pada diri kita yaitu akhlak yang baik. Akhlak yang baik ini yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tekankan kepada kita. Sehingga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis yang lain, Nabi menyatakan orang yang memiliki akhlak yang baik mereka akan dekat bersama denganku. Ya, orang yang memiliki akhlak yang baik kebanyakan mereka yang masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang pertamanya adalah at-taqwa wa husnul khuluq. Orang yang ramai masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang pertamanya disebabkan mereka adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Yang kedua adalah disebabkan akhlak yang baik. Ini yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam para hadirin muslimi muslimat dirahmati Allah sekalian maka akhlak yang baik ini yang ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kepada kita untuk kita memilikinya dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam hadis qudsi yang mana orang yang memiliki akhlak yang baik maka orang inilah yang Allah Subhanahu wa taala sebut irtadaituhu li nafsi yang mana agama yang aku redai yaitu agama Islam yang mana perlu ada kepada diri mereka itu yang pertamanya as-saha pemurah dan yang kedua mereka menjadi seorang muslim yang berakhlak dengan akhlak yang baik. Baik, para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Seterusnya kalau kita lihat perbincangan di dalam kitab ini tuan-tuan dirahmati Allah sekalian apabila disebut dengan husnul khuluq ya akhlak yang baik. Ya, kita sebut dengan akhlak akhlak Kita sebut dengan orang yang beradab. Ya, akhlak ini ada akhlak yang baik kita sebut. Apa maksud akhlak yang baik itu tuan-tuan dirahmati Allah ataupun kita sebut dengan husnul khuluq. Kata Imamul Hasanul Basri menyatakan bahawa husnul khuluq berarti sifat pemurah dan suka memberi. Ya, apabila disebut dengan husnul khuluq kata Hasanul Basri Iaitu mereka yang suka memberi ha, ya, Mereka yang suka memberi Mereka yang pemurah ya. Mudah sangat untuk kita memberi Orang minta sahaja Maka mudah untuk kita beri ha. Ya. Nak beri ni tuan-tuan di rahmati Allah sekalian Tidak perlu tunggu Wang ringgit semata-mata Apabila kita nak memberi Memberi ni Ya, boleh dengan cara dengan kita memberikan apa kita sebut pandangan. Ya. Pemikiran. Ya, ataupun kita boleh berikan tunjuk ajar dengan apa yang kita miliki. Ya, kita berikan pandangan kepadanya. Kita tunjuk ajar kepadanya. Ya, ini juga memberi Ya, tidak hanya kepada wang ringgit kerana ada orang yang mungkin dia ada dari sudut wang ringgit, tetapi orang yang lain mungkin tidak ada wang ringgit yang tidak boleh dia memberi dengan wang, tetapi dia boleh memberikan bantuan ataupun pertolongan dengan dengan apa ni? idea ataupun dengan kudratnya. dengan bantuan tenaganya. Ya. Jadi kita boleh lihat kemampuan kita dari sudut mana. Ya, kalau kita boleh beri dengan wang ringgit maka berikan wang ringgit. Ya, tetapi kalau kita tidak ada wang ringgit, kita hanya ada apa dia? Kita mampu memberinya dengan tenaga kita, maka kita bantu dia. Ini juga disebut di dalam hadis. Ya, kerana memberi itu bukan hanya dari sudut wang ringgit. Disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sedekah itu ya buat kebaikan itu yang mana kamu mengangkat barang dagangannya untuk dibawa diletakkan di atas kenderaan itu juga disebut dengan sedekah ha disebut dengan kebaikan ha, begitulah juga dengan kita memberikan ha idea kepadanya ha untuk ha dia melakukan sesuatu perkara. Baik, para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah. Itu kata Hasanul Basri berkaitan tentang husnul khuluq. Kalau kita lihat bagaimana ulama hadis yang namanya Abdullah Ibnu Mubarak apabila ditanya tentang husnul khuluq maka dia mengatakan husnul khuluq itu ha, bermanis muka. Ha. Tentang tuan di dirahmati Allah sekalian bermanis muka ini juga termasuk di dalam husnul khuluq. Ya, akhlak yang baik. Ya, kita memberikan senyuman kepada saudara kita. Ya, disebutkan di dalam hadis, kamu melontarkan ataupun kamu memberikan senyuman kepada akhaka saudara kamu, itu juga adalah termasuk di dalam husnul khuluq. Ya, termasuk di dalam sedekah. Ya, bermanis muka kepada saudara kita. Sebagai contoh tuan-tuan kalau kita salam, ya berikan senyuman. Jangan kita salam muka kita masam je tuan-tuan. Ya saudara kita pun tengok dia ni ada masalah dengan aku ke. Ah ha, kan? Tanggapan-tanggapan yang negatif apabila ya, kita tidak memberikan senyuman kepada saudara kita. Tetapi kalau kita berikan senyuman kepadanya, subhanallah tuan-tuan, rasa lain. Kita rasa sejuk saja. Ya, kita rasa macam tenang apabila kita lihat kawan kita melontarkan senyuman kepada kita. Ya. Jangan apabila kita bersalaman, kita tidak senyum kepada kepada saudara kita. Kalaupun kita susah nak senyum, cubalah usaha untuk kita senyum. Ha, kerana senyum ini ianya merupakan sedekah tuan-tuan. Yang tak perlu dibayar pun. Ya, tak perlu dibayar. Ya, jadi tuan-tuan di dirahmati Allah sekalian, kata Abdullah ibnu Mubarak Ahlul Hadis yang mengatakan husnul khuluq itu termasuklah juga dalam perkara apa dia? memberikan senyuman kepada saudara kita. Ya, jadi ya, praktik perkara ini. Ya, kita senyum ya, kepada saudara kita. Ya. Uh, ada setengah orang tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, ya, dia memang mudah sangat senyum. Ya, dia mudah sangat senyum. Ya, jadi tak ada masalah. Dia jumpa je orang dia senyum. Ya. Jadi orang yang seperti ini banyak pahala dia tuan-tuan. Ya, suka senyum ya sehingga kaun orang panggil mat senyum. ya suka senyum. Senyum ni ianya adalah satu kurniaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Baik, tonton diri dirahmati Allah sekalian. kemudian begitulah juga Abdullah Ibn Mubarak mengatakan husnul khuluq itu apa dia memberi yang baik. Ya, memberi yang baik. Ha, memberi yang baik kepada kepada saudaranya. Ya, memberi yang baik itu juga ha, termasuk di dalam husnul khuluq. Okey, baik. Seterusnya kata Imam Ahmad bin Hanbal menyatakan bahawa husnul khuluq bererti tidak pernah ha, tidak mudah untuk marah. Ha, ini ni juga termasuk di dalam husnul khuluq tuan-tuan. Ya, tak mudah untuk kita marah. Ya. Kalau kita lihat tuan-tuan Baginda Nabi SAW sendiri Menegah Untuk kita marah Marah ada pada tempatnya Sebagai contoh tuan-tuan Apabila kita melihat Orang melakukan Dosa kepada Allah Ataupun orang yang melanggar ya, Orang yang melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala maka pada ketika itu kita kena marah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ya apabila melihat orang melakukan perkara yang Allah Subhanahu wa taala larang maka sahabat melihat wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu merah. Ya Gambarannya apa dia tuan-tuan? Nabi SAW sangat marah apabila melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Baginda sangat marah. Itu marah yang dibenarkan pada perkara yang dibenarkan. Tetapi kalau saja-saja nak marah bukan pada tempatnya, Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita la taghdab la taghdab la taghdab baginda mengulangi sebanyak tiga kali. Baginda mengatakan jangan kamu marah, jangan kamu marah, jangan kamu marah. Ya. Marah bukan pada tempatnya dilarang di dalam agama. Ya. maka azan dekat. Para hadirin muslimin muslimat dan rahmati Allah Imam Ahmad bin Hanbal ketika mana menukilkan husnul khuluq Maka beliau mengatakan husnul khuluq ialah orang yang tidak mudah untuk marah ya? Dan Nabi SAW sendiri menunjukkan baginda bukanlah seorang yang mudah untuk marah ya, Satu ketika Nabi SAW ketika mana memakai ridak yang diletakkan di leher Nabi sallallahu alaihi wasallam di tengkuk Nabi sallallahu alaihi wasallam maka datang Arabi datang Arab Badwi tiba-tiba menarik ridak Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggakan memberikan kesan kepada leher Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kesan kepada tengkuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana disebabkan tarikan yang begitu kuat Maka Nabi SAW apabila diperlakukan sebegitu Baginda Nabi SAW tidak sedikit pun marah kepada Arabi itu Bukan hanya menarik ridak yang begitu kuat Tetapi Arabi itu meminta sesuatu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka disebutkan di dalam hadis faltafata ilaihi fadhahika maka apabila nabi memaling Wajahnya yang mulia itu kepada Arabi maka fadhahika Nabi senyum, Nabi ketawa, menunjukkan perbuatan Nabi saw itu yang mana baginda tidak sedikit pemarah kepada Arabi itu dan baginda Nabi saw tidak berdendam dengan Arabi itu walaupun diperlakukan sebegitu, namun Nabi sallallahu alaihi wasallam mampu tersenyum dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan menunaikan hajat Arabi itu. Subhanallah tuan-tuan. Minta dalam keadaan yang kasar kalau kita sorry lah. Ya. Kita, orang minta dengan kita nakkan sesuatu daripada kita tapi minta dengan cara yang kasar ataupun tidak ada adab kita boleh tanya diri kita tuan-tuan, agak-agak kita boleh bagi ataupun tidak. Sedangkan minta dengan keadaan dengan cara yang lemah lembut pun kadang-kadang kita mungkin kita tak bagi ataupun kita bagi. Tetapi apatah lagi dengan cara yang kasar, pasti kita tidak akan memberi. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah insan yang paling mulia. Inilah insan yang memiliki akhlak yang sangat luhur. Apabila dibuat Ha? sedemikian diperlakukan sedemikian Nabi sallallahu alaihi wasallam arahkan para sahabat untuk memberikan harta kepadanya dan tidak sedikit pun ada perasaan dendam bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap Arabi itu maka inilah sifat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam miliki yang mana baginda adalah seorang yang tidak mudah untuk marah tetapi tak kala mana orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala maka pada ketika itu merah muka Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sangat marahnya baginda apabila melihat perkara yang melibatkan tentang penderhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah, inilah termasuk di dalam husnul khuluq. Kesimpulannya tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam hadis kudusi ini, yang mana pelaksanaan orang yang menganut agama Islam ya, akan dapat dilihat dari sudut apa dia? Yang pertamanya as-saha seorang menjadi seorang yang pemurah yang kedua disebut dengan husnul khuluq memiliki akhlak yang baik tetapi sekiranya kalau kita tidak memiliki dua akhlak ini ataupun dua kriteria ini dua sifat ini maka kita hanya bergelar sebagai seorang muslim tetapi apa yang ada pada diri kita itu kosong sebenarnya ya kerana Islam itu dihiasi dengan dua sifat ini menjadi indah agama Islam itu dengan sifat yang telah kita bincangkan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berjaya menunjukkan agama Islam itu adalah agama yang syumul agama yang indah agama yang paling tinggi dan sudah tentu tidak ada agama yang lain yang boleh menandingi agama Islam. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan di dalam jiwa kita sifat yang telah kita bincangkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai seorang yang pemurah, mudah untuk kita memberi dan yang keduanya memiliki akhlak yang baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dijanjikan oleh baginda orang yang akan bersama denganku adalah orang yang memiliki akhlak yang baik. Muslimin muslimat Hadirin hadirat di rahmati Allah sekadar itu sahaja insyaallah kita akan bicarakan hadis yang seterusnya pada pertemuan kita yang akan datang Aku qouli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat innahu huwal ghafur rahim Bismillahirrahmanirrahim. rahmanir alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala syarafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dih tafarruqan ma'suma sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته